Seramai 17 orang pelancong warga Eropah yang terkandas di Pulau Tioman sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP kini menarik nafas lega apabila dibenarkan pulang ke negara masing-masing. Mereka telah berada di negara ini sebelum PKP dikuatkuasakan dan memohon untuk terus tinggal di negara ini sehingga keadaan kembali pulih ekoran pandemik COVID-19. Menurut pengerusi jawatankuasa sumber manusia, belia sukan dan badan-badan bukan kerajaan negeri Pahang, Datuk Seri Muhammad Johari Hussein, kerajaan negeri membiayai penuh kos membawa pulang pelancong tersebut ke pejabat kedutaan negara masing-masing disusuli penerbangan pulang ke negara asal mereka Ahad ini. Difahamkan masa sesi bos tanya khabar tadi, kebanyakan mereka ni akan berlepas pada hari Ahad malam. Ya? Dan mereka di Malacan juga dah mempunyai tiket. Ini satu perkara yang baik kerana mereka tidak perlu menunggu lama di Kuala Lumpur. Tu. Ya? Dan saya lihat pergerakan yang diaturkan oleh kerajaan negeri dengan menyediakan bot-bot laju sebentar tadi, semua kerajaan negeri tanggung. Termasuk pergerakan bas-bas ini ke Kuala Lumpur. Beliau yang juga Adun Tioman berkata proses menghantar pulang pelancong tersebut berjalan lancar mengikut SOP yang ditetapkan. Beliau berkata demikian di jeti Tanjung Gemuk Rompin Pahang yang turut mendapat kerjasama pelbagai agensi kerajaan. Pelancong yang ditemui meluahkan perasaan terima kasih dan bersyukur kerana berpeluang kembali ke negara asal setelah lebih 2 bulan terkandas di Pulau Tioman. I'm happy to come back because I like to be home, but I think I was safer here than in my own country, you know. But at the end, I am happy to come back because I left my Paris on the 6 months. Yes, on the 13th of November. Thank you for looking after us so well. I think we're all pretty impressed with how today has gone. The information we've been given, we've just found out that not only has a bus been sent for us, but also a packed lunch. I mean, I don't think that's ever happened. I don't think a government's ever given me a free lunch. So I guess on behalf of all of us, thank you very much for that. Kesemua mereka sebelum ini disahkan negatif COVID-19 dan telah memohon dengan pihak imigresen untuk diberi kebenaran tinggal di negara ini sehingga keadaan kembali pulih untuk pulang ke negara asal. Uncle.